UMNO Pulau Pinang mencabar Datuk Shahbudin Yahya melepaskan jawatan sebagai Ahli Parlimen Tasik Gelugor susulan tindakannya keluar parti semalam. Pengerusi UMNO Negeri Datuk Musa Syeh Fazil berkata, keputusan Shahbudin yang bertindak keluar parti amat mengecewakan seluruh ahli UMNO Negeri selain ia adalah pengkhianatan kepada pengundi. Beliau kemudian mengucapkan selamat maju jaya kepada Shahbudin pada sidang media di Batu Earth hari ini. Turut hadir Ketua Pembangkang merangkap Ketua UMNO Bahagian Tasik Gelugor Muhammad Yusof Muhammad Noor. Badan Perhubungan UMNO Negeri Pulau Pinang dan tadi Ketua Bahagian Tasik Gelugor itu yang akan kami rasa kesal dan kecewa di atas sikap yang berhormat Ahli Parlimen Tasik Gelugor, yang mana masa Pilihan Raya yang ke-14 beliau bertanding atas UMNO dan Barisan Nasional, bukan atas Datuk Shahbudin Yahya. So beliau kena fikir bahawa beliau menang kerana jentera UMNO dan Barisan Nasional. Beliau kena menang kerana pengundi-pengundi mengundi beliau kerana beliau adalah mewakili UMNO dan Barisan Nasional, bukan atas sikap Datuk Shahbudin Yahya.